5 Julai 2023. Kerajaan Perpaduan sudah melaksanakan sekurang-kurangnya 19 inisiatif untuk membantu mengurangkan beban ekonomi rakyat hanya dalam tempoh 7 bulan pentadbirannya. Menerusi satu video khas siri pertama laporan pencapaian Kerajaan Perpaduan, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil merangkumkan inisiatif berkenaan membabitkan pengenalan beberapa inisiatif dan bantuan baru serta menaikkan kadar bantuan sedia ada. Daripada 19 inisiatif yang sudah dilaksanakan, 9 daripadanya membabitkan peningkatan kadar bantuan sedia ada yang memanfaatkan pelajar, anak muda, golongan berpendapatan rendah, guru kelas agama dan fardu ain, penjawat awam, pesara kerajaan dan pekebun. Fahmi berkata, 3 inisiatif penurunan harga atau perkhidmatan percuma kepada rakyat turut dilaksanakan. Antaranya, harga internet jalur lebar serendah RM69 kepada B40 menerusi pakej perpaduan, rawatan percuma di klinik swasta terpilih, perkhidmatan kereta api Tanah Melayu Berhad atau KTMB, percuma kepada pelajar dan orang kurang upaya atau OKU, permohonan kemasukan ke universiti menerusi UP online, percuma. Selain itu katanya, 3 inisiatif baru diperkenalkan bagi menurunkan harga barang iaitu menu rahmah dengan harga makanan siap serendah RM5, insurans dan takaful rahmah serendah RM5 sebulan, jualan madani dengan diskaun sehingga 30% bagi barangan mentah. 5 Julai 2023, genap 7 bulan Kerajaan Perpaduan mentadbir. Ini merupakan siri pertama laporan 7 bulan Kerajaan Perpaduan. Dalam siri ini, saya akan senaraikan beberapa inisiatif yang telah dilaksanakan Kerajaan Perpaduan dalam usaha membantu mengurangkan beban ekonomi rakyat. Bagi pelajar-pelajar yang menerima tajaan dari JPA, sebelum ini allowance adalah RM1,000 sebulan. Kini, RM1,100 sebulan. Untuk pelajar sekolah, sebelum ini bantuan awal persekolahan sebanyak RM100 dan kini telah meningkat menjadi RM150. Sebelum ini, pelajar sekolah dan OKU perlu bayar tiket KTMB. Sekarang, ianya percuma. Sebelum ini, nak mohon kemasukan ke universiti perlu bayar UPU online sebanyak RM15. Tahun ini, percuma. Sebelum ini, anak muda mendapat e-dompet sebanyak RM150 dan sekarang meningkat ke RM200. Sebelum ini, bantuan prihatin rakyat diberi sehingga RM1,800. Manakala sekarang, sumbangan tunai rahmah diberi sehingga RM2,500. Sebelum ini, golongan muflis seolah tiada harapan. Namun sekarang, 130,000 rakyat yang muflis diberi peluang kedua. Sebelum ini, 35,000 orang guru kafar mendapat allowance sebanyak RM1,000 sebulan. Alhamdulillah, sekarang telah meningkat ke RM1,100 sebulan. Sebelum ini, Imam, Bilal, Tok Siak, Noja, Marbut, guru kafar dan guru takmir mendapat sumbangan sebanyak RM500. Sekarang meningkat ke RM600. Sebelum ini, penjawat awam mendapat bantuan Aidilfitri sebanyak RM500 dan sekarang RM700. Para pesara kerajaan sebelum ini mendapat bantuan Aidilfitri sebanyak RM250. Manakala sekarang RM350. Harga internet jalur lebar sebelum ini adalah RM89 sebulan dan kini golongan B40 hanya perlu membayar RM69 sebulan dengan pakej perpaduan. Sebelum ini, tiada perubatan percuma di klinik swasta dan kini diberi perubatan percuma di klinik swasta terpilih. Kalau ingin lebih lagi, boleh dapatkan insurans dan takaful rahmah serendah RM5 sebulan. Sebelum ini, tiada harga istimewa untuk makanan siap. Alhamdulillah, sekarang ada menu rahmah serendah RM5. Sebelum ini, tiada diskaun untuk barangan mentah dan harian. Sekarang, ada jualan madani, diskaun sehingga 30% barangan mentah. Sebelum ini, bantuan musim tengkujuh untuk pekebun berjumlah RM600. Dan Alhamdulillah, sekarang meningkat ke RM800. Sebelum ini, tiada bantuan khas Aidilfitri untuk pekebun, nelayan dan pesawah. Namun kini, ada bantuan khas sebanyak RM200. Bukan itu saja, buat pertama kalinya RM60 juta duit bernas diagih kepada pesawah. Sebelum ini, tiada. Sekarang, pesawah mendapat tambahan RM250. Sebelum ini, keuntungan bernas hanya untuk bernas. Namun, kini, di bawah Kerajaan Perpaduan, 30% keuntungan bernas diberi terus kepada pesawah. Ini tidak termasuk bantuan bulanan RM200 sebulan selama 3 bulan serta subsidi dan insentif harga padi, baja padi dan padi huma.
Itu antara inisiatif kerajaan perpaduan yang berjaya dicapai hanya dalam tempoh 7 bulan pertama pentadbiran. InsyaAllah, kerajaan perpaduan akan terus memastikan rakyat Malaysia mendapat lebih banyak manfaat menerusi inisiatif-inisiatif yang bakal diumumkan kelak.